Perak. Pertamanya memang benar, kali ini kita ilhamkan hasil daripada rapatan dalam persoalan Majlis Keselamatan Negeri yang saya kongsikan, maka kita perlu mencari kaedah bagaimana untuk menghalang penularan wabak ini, maka kita adakan satu call center. Center Perak ini merupakan susunan idea daripada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak di dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negeri. ISOK Center Perak ini dibentuk hasil kerjasama antara Kerajaan Negeri Perak, PDRM, Majlis Keselamatan Negeri, Jabatan Kesihatan Negeri, Immigration, Tabung Haji, Telekom Malaysia dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia. ISOK Center Perak ini berfungsi untuk melakukan pemantauan terhadap mereka yang dikenalpasti berisiko besar dijangkiti oleh virus COVID-19, iaitu kontak kepada kes positif, person under investigation, PUI, person under civilian, PUS, serta warga Malaysia yang baru pulang dari luar negara. Objektif ISOK Center Perak ini pula ialah dengan mengenal pasti status kesihatan PUI, memberi nasihat serta kesedaran sivik, pemantauan terhadap pematuhan HSO atau arahan pengawasan dan pemerhatian, memberikan sokongan emosi dan psikologi serta menjadi pengantara di antara masyarakat dan agensi utama seperti PDRM, SUK dan JKN. So suami sihat sepenuhnya lah, memang tak ada apa-apa masalah lah. Alhamdulillah, tabarakallah. Membantu pesakit-pesakit ni dalam mendapatkan PFA ataupun psychological first aid, yang mana berfokus kepada apa yang pesakit perlukan pada masa itu. Contohnya kalau pesakit perlukan bantuan kebajikan, kita akan bantu dengan menyalurkan bantuan kebajikan. Kalau pesakit perlukan sokongan emosi, kita akan bagi sokongan emosi melalui telefon dengan memberi kata-kata semangat dan kata-kata motivasi agar pesakit ni tidak rasa bersendirian dalam menghadapi wabak ini dan tidak merasakan diri dia adalah pesalah yang membawa wabak, tapi lebih kepada mangsa yang tidak sengaja mendapat COVID-19 ini, dan kita bagi harapan bahawa mereka boleh sembuh dengan prosedur dan cara-cara tertentu. Paling terkesan kat saya ada seorang budak India. Dia bila kita telefon tu, dia terus sedih. Keluarga dia dah dipulaukan oleh orang taman. Dia kena pada peringkat awal virus ni mula berebak dulu. Dia cakap, saya sedih orang pandang serong pada keluarga saya. So bila dia macam tu, kita sendiri pun rasa macam menenangkan dia, telefon bagi tahu kat dia kita jangan pedulikan apa yang orang cakap, sebab kami telefon untuk mengambil berat. Dan dia sukalah bila kita bagi tahu kita daripada wakil daripada Kementerian Kesihatan, kerjasama PDRM dan kehendak Menteri Besar Perak untuk ambil berat, dan dia rasa macam, dan saya telefon dia, saya ingat dekat 4-5 kali. Selepas tu saya masih lagi berhubung dengan dia. Alhamdulillah dia orang pun disahkan sihat dan sampai dia orang keluar. Dia orang keluar dan saya masih berhubung dengan dia orang. Kita tak ada kira kaum, bangsa, agama. Bila benda melibatkan sakit, kita semua orang Malaysia. Selamat tengah hari. Saya Puan Ding Ailing, saya petugas daripada Isolation Care Center daripada Jabatan Kesihatan Negeri Perak bersama dengan Polis Diraja Malaysia. Puan sihat? Mula-mula ada yang memang tak bagi kerjasama. Ingat kita scammer. Dan bila kita clarify, ada yang boleh memberi kerjasama. Itu cabaranlah dari segi nak dapatkan kepercayaan, convince, meyakinkan mereka, we are doing the job, we are not scammer.
case yang mana dia keluar negara. Lepas tu dia jumpa dengan bapa dia di Singapura. Tapi sebab dia umur di bawah 12 tahun, dia naik bas pergi ke Singapura jumpa dengan ayah. Tapi masa itu Singapura dah lockdown, Malaysia pun lockdown. So dia tersangkut dekat Johor Bahru. So bila kami buat panggilan, dia kata dia nak balik ke kampung. So kami membantu dia lah. So dia akhirnya dapat balik ke kampung. Sehingga kini seramai 3,297 orang rakyat Perak telah dihubungi dan berurusan dengan Ice Hockey Center Perak semenjak mula beroperasi iaitu pada 2 April 2020 sehingga hari ini. Polis Diraja Malaysia amat berterima kasih di atas sokongan dan kerjasama daripada kerajaan negeri serta semua yang terlibat dalam membantu melaksanakan penugasan pihak PDRM di Ice Hockey Center Perak. Tidak lupa juga, saya secara peribadi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang dihormati Ketua Polis Perak, seseluruh warga PDRM Perak yang telah memberikan kerjasama dalam menjayakan matlamat Ice Hockey Center Perak ini. Sentiasa menjaga keselamatan diri anda. Berilah kerjasama dan patuhi arahan-arahan keselamatan yang telah dikeluarkan. Kami bukan wira. Kami adalah pejuang seperti anda.